Kira-kira 1,000 penduduk mengiringi pengebumian jenazah Warden Pusat Tahfiz Quran Ittifaqiyah Muhammad Amrul Nizam Sakarno di Tanah Perkuburan Islam Masjid 7 Pangkalan Kubur pagi tadi. Jenazah Muhammad Amrul Nizam, 25 tahun yang tiba jam 2 pagi sebaik bertolak dari Hospital Kuala Lumpur petang tadi, selamat dikebumikan pada jam 2.40 pagi. Terdahulu, jenazahnya disembahyangkan di rumahnya di Kampung 7 yang diimamkan oleh Bilal Masjid Mukim 7 Ramli Senik. Suasana pilu dan tangisan mengiringi upacara pengebumian anak kelima daripada 8 beradik itu, terutama isterinya Nur Fatihah Othman, 23 tahun yang baru setahun mendirikan rumah tangga. Bacaan tahlil dan talqin dibacakan oleh sahabat arwah sendiri, Muhammad Fadli Mamat. Dia ambil baca.